Welcome back guys. Pada video kali ini aku akan buat unboxing satu legendary phone daripada legendary company, iaitu Nokia. So hari ini ada kesempatan untuk diberi pinjam satu feature phone, dan feature phone yang aku akan unbox kali ini adalah Nokia 225. Okay, seperti ada daripada kita ini kotak, dia tulis kali biru, tapi kita dapat yang color gold. So without further ado, let's unbox this guys. Okay guys, kita akan mula unboxing Nokia 2254 4G ni. Okay, seperti anda lihat di sini display color biru, tapi aku dah ambil yang versi gold lah. Okay, color gold. Okay, boleh tengok kat sini, ni pun telah kita buka di kedai tadi, nak inspect barang. So basically apa yang dalam ni adalah phone tu sendiri. Okay, phone kat ringan. So tangan aku ni lebih kurang ni besar ni lah tangannya. Besar juga sebenarnya, panjang juga lah. Okay, so selain phone, dalam box kita ada ni ada charger. Lebih baik pada iPhone tu lah. iPhone bagi phone je, tak ada charger. Ini Nokia pun bagi charger. Okay, kita ada 5 watt rasanya. Okay, saya anda lihat. Okay, USB Type-C untuk charging. Dalam box kita ada headphone dan juga bateri. Okay, tengok dulu berapa dia punya ni. Okay, 1150 mAh. So yang lain ni adalah manual yang biasa kita tak baca. Okay, kita cuba boot up phone ni. Okay, tadi dia dah buka, so kita kena buka balik. So kita buka dulu phone ni. So kita lihat warna gold. Okay, model depan anda ni, kita lihat dia punya advertise as macam metal, tapi overall ni lah plastik semua. Okay, tengok dia boot up macam mana. So far yang anda lihat ni sini lah. Okay, tengok menu. Ada bunyi annoying dia bunyi ni. Okay, personalization, sound. Annoying dia punya ni. Settle. Okay. So dekat sini ada English which Oxford apa benda ni. So ada dalam ni Facebook, Snake, internet, call history. Okay, contact, gallery, kamera. Tengok kamera ya. Cara kamera. Allah. Tengok dia punya ni. So kualiti dia so lah. Tengoklah berapa megapixel ni. So kalau ikut dia punya spek 2.4, display, rear camera 0.3 MP. Ini betul-betul handphone orang tua ni. So far siapa yang nak beli phone macam ni adalah untuk collection je lah kot. Collection ataupun memang backup phone untuk daily ataupun
kita nak lari daripada apa orang kata toxic internet life ni, better macam ni lah. Okay, bateri ni pun tahan. Go the files. Okay, ada counter, aku tak tahu counter ni apa, saham kot. Okay, calendar, torchlight dia padu juga. Okay, wah, turn off. So yang lain game, okay, recorder, voice recorder, calculator. Ni apa benda ni aku tak tahu. Oh, quiz, okay. Ini preloaded game, race attack lah, apa benda, snake. Okay, afterwards kita akan cuba dia punya internet 0.3 MP. So far phone ni untuk try dia punya apa, dia punya zoom kamera ni agak ni annoying. Okay, kita try message, lama tak pakai ni. Okay, okay. Lama tak pakai T9 ni. Predictive touch, insert option. Okay, add attachment. Wow, kita tukar dia punya ni. Biasa tu macam watt lah, WHAT, watt. Watt. Ni macam predictive. YOU. Macam tu lah. Predictive text dia. Doing. Amino. What are you doing? What are you doing? Macam tu lah. Lama saya tak pakai ni. Okay guys, itu saja phone Nokia 225 ni. Beli untuk collection, simpan untuk collection. Akan datang adalah function dia. Okay, Nokia 225 Malaysia set. Okay, ni daripada MA Magpie punya warranty. Macam biasa kita jumpa Avex kan. Okay, this is Nokia 225. Okay guys, tengoklah dia punya apa nama tu, screen dia ni. Boleh lah, aku nak check yang 3310 tak jumpa lah. Nanti beli, kau compare sebelah-sebelah. Ni 4G, ada 4G. Kita try si SIM card. Okay, so far itu saja guys. Thank you very much.